Aling ba bulo min aling ising do? Kasi. Ha? Ay, karo hay karo is. Nay nay at ko nay ka. Udar deko udar, udar. Babu ko deko. Kon ha babu? Sagar babu. Sagar babu. Ingat kami je. Dah cantar rumpa ini kasihkan nafas. Eh, kita tu boleh risker. Apa yang kau? Kamu mana lalu editing kira? Nak jaga kerja, nak jaga lah. Jitna ka? Kau ima. Tapi apa ini? अरे बाबू को देख लो, अरे हम लोग का बाबू, अब इन दो से एक बिल्डर पर रखोगे? यार, क्या उधर देख, उधर देखो।